One more time, ladies and gentlemen, a round of applause for our national anthem, Negaraku. Bendera salah tu. Isu bendera berbucu lima dan komunis panas diperdebatkan rakyat dan bertambah mengerukan keadaan apabila Abu mendiang bapa komunis dibawa pulang ke negara ini hingga mengundang kemarahan orang Melayu. Bagi merungkai isu ini, kita ikuti temu bual wartawan Muhammad Farah Ahmad bersama fellow utama bersama Institut Kajian Etnik Kita dan Institut Alam dan Tamadun Melayu ATMA, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong. Bagi saya, bintang biasa ni yang berbucu lima ni tak semestinya selalu melambangkan pendukungan ideologi komunisme, komunis lah. Tak selalunya begitu. Tapi tak dapat dinafikan juga beberapa negara komunis menggunakan lambang ini. Dan kalau kita teliti 5 bendera negeri di Malaysia ni, iaitu Selangor, Melaka, Johor, Terengganu dan Kelantan, semuanya menggunakan bintang biasa yang berbucu lima ini dan sudah tentu diiringi oleh bulan sabit itu kan. Jadi dalam kes ini saya kira tak adil lah kalau kita kata bintang biasa berbucu lima itu adalah lambang fahaman komunis. Saya kira kemungkinan itu adalah sebab bak kata pepatah Melayu, rambut sama hitam hati lain-lain. Jadi kita agak sukarlah untuk menjangka, untuk mengetahui hasrat pada seseorang ataupun sesebuah kelompok itu dalam hal mendukung ataupun pendukungan ideologi komunisme inilah. Jadi apa-apa pun saya kira kita harus berwaspada pada setiap masa lah. Dan dalam hal ini saya amat yakin bahawa pasukan keselamatan kita, polis dan tentera melalui unit perisikan dan intipan mereka selalu memastikan ideologi ini tidak bertapak kembali di negara kita. Dan saya kira rakyat pun rata-rata menolak ideologi ini. Bagi saya lebih cenderung untuk mempercayai ia disengajakan. Dalam erti sengaja di sini ada dua erti lah. Satu, sudah tentu kalau kita ingin mencari contoh bendera Malaysia yang betul di dalam internet itu mudah sekali, dan contoh-contoh jarum gemilang yang betul itu mudah diakses. Dan dalam hal ini saya kira sengaja diselongkar simpanan lama yang kononnya ada bendera yang coraknya sedemikian, dan mungkin direka bentuk yang baru pun dengan bintangnya berbucu lima sahaja, dan jalurnya pun tak sampai 14 seperti yang ada pada bendera jalur gemilang yang sebenarnya. Jadi bagi saya kemungkinan besar disengajakan itu adalah. Ya, kemungkinan itu pun ada kalau kita lihat akhir-akhir ini banyak perkara yang telah dipersetujui dalam kontrak sosial itu cuba dicabuli oleh pihak-pihak tertentu. Dan paling mutakhir ini kita dapat lihat dalam kes Abu mendiang Cimping itu kan, maksudnya nampak sangat pihak yang membawa balik Abu itu secara senyap-senyap ingin mencabar pihak berkuasa. Maksudnya mereka sepatutnya, bagi saya, perkara itu perlu bersifat profil rendah, tidak perlu digembar-gemburkan untuk dapat publicity, tetapi nampaknya sengaja diangkat untuk mendapat publicity, dan mereka tahu kan ini akan mengundang kemarahan daripada masyarakat, dan ini juga
satu penghinaan kepada anggota keselamatan yang terkorban dan keluarga mangsa. Dan saya kira yang lebih parah lagi, ini boleh mengakibatkan keadaan menjadi tegang, kan? Ya, maksudnya kalau kita banyak pertikaikan perkara-perkara yang dipersetujui bersama dan perkara-perkara itu sudah pun diangkat menjadi sebahagian daripada Perlembagaan Persekutuan. Jadi kalau kita terus-terusan mempertikaikan perkara yang berada di dalam perlembagaan itu, sudah tentu itu memperlihatkan kita kurang dari segi semangat kebangsaannya, kita kurang dari segi semangat patriotismenya. Pada saya lah, tindakan yang tegas tidak diambil. Maksudnya kalau tindakan itu diambil pun dendanya terlalu sedikit, hukumannya terlalu ringan. Jadi itu tidak boleh memberi pengajaran untuk menakut-nakutkan mereka yang mempunyai hasrat yang tidak baiklah. Dan ya, Jalur Gemilang ini pada tahun 2013 dihina dengan digantikan dengan bendera lain, iaitu Sang Saka Melaya, dan banyak kali juga dikibarkan secara terbalik dan sengaja ditukar warna putih pada jalurnya kepada warna hitam, dan sekarang diangkat satu corak baru. Jadi malang sekali lah. Semua ini dilakukan oleh warga negara sendiri. Saya kira budaya minta maaf ini perlu dihentikan. Minta maaf setelah melakukan sesuatu kesilapan, sama ada sengaja ataupun tidak. Dan ya, kesilapan itu mendapat reaksi yang dalam bentuk kemarahan rakyat dan ada tekanan awam, dan mereka pun memohon maaf. Jadi saya kira perlu dihentikanlah. Maaf itu, ya, itu satu hal, tetapi setelah berlakunya kesalahan perlu diambil tindakan. Sudah tentu kita perlu kepada perundangan sedemikian. Tapi pada masa yang sama, bagi saya lah, saya rasa sedih lah, kerana setelah 62 tahun kita merdeka, setelah kita 56 tahun membentuk Malaysia, kita tak ada pun perundangan sedemikian, sebab kita mempunyai keyakinan terhadap rakyat kita dalam hal ini, bahawa mereka setia kepada raja dan negara, dan perkara kesetiaan ini juga ditekan pada prinsip kedua dalam rukun negara kita. Jadi kita yakin rakyat kita setia, tetapi perkembangan akhir-akhir ini memperlihatkan keadaan sebaliknya, maka kita perlu sangat-sangatlah kepada satu perundangan khusus. Dan sementara kita menggubal perundangan khusus itu, kita boleh menggunakan pakai perundangan yang sedia ada, khususnya pada kanun keseksaan itu, kan. Setakat ini ada pihak yang mendesak kerajaan untuk mempercepatkan penggubalan perundangan ini, dan ada juga pihak yang berasa kita tidak perlu kepada perundangan sedemikian. Mungkin boleh dibahaskan di Parlimen, tapi secara peribadi saya fikir kita sangat-sangat memerlukan perundangan sedemikianlah, melihat kepada mengulangnya atau berulangnya kejadian-kejadian yang tidak baik ini, yang boleh mencetuskan perbalahan antara kaum di negara kita.